Seperti digariskan dalam program transformasi ekonomi ETP, kumpulan UCSI bakal melabur kira-kira RM850 juta ringgit bagi membina sebuah pusat perubatan bersepadu dikenali sebagai projek EPP14. Kompleks itu bakal menempatkan Hospital Universiti UCSI, sebuah hotel bertaraf 5 bintang serta sekolah antarabangsa di Bandar Springhill, Negeri Sembilan. Menurut pengerusi kumpulannya, Datuk Peter Ng, fasa pertama pembinaan projek itu dijangka siap sepenuhnya hujung tahun depan. Pembangunan projek ini bakal menawarkan 2,000 peluang pekerjaan menjelang 2015 dengan pendapatan negara kasar PNK kira-kira RM1.3 bilion. EPP 14 also include the entire Bandar Springhill development, which is our next major growth for the UCSI Group. We will be developing 160 acres piece of land in Bandar Springhill, Seremban. Hospital Universiti UCSI itu kelak boleh menempatkan lebih 1,000 buah katil bagi rawatan semua jenis penyakit dengan 3 kelas rawatan utama. Apa yang lebih menarik, rawatan turut diberi kepada pesakit yang kurang berkemampuan melalui subsidi yang akan diberikan pihak kumpulan UCSI. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Universiti UCSI, Dan Sinder berkata, EPP14 bukan sahaja akan menyumbang kepada sektor pendidikan perubatan, malah kepada sektor pelancongan perubatan negara. But we expect to have a large percentage of patients, up to 25%, that will travel from throughout Malaysia, throughout Asia, throughout the world. Jelas beliau lagi, pengurusan hospital bersepadu ini akan diteraju kaki tangan fakulti Universiti UCSI dan pakar luar negara. Division Pendidikan UCSI, khususnya segmen kesihatan, menyumbang kira-kira 40% kepada pendapatan kumpulan. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.